So hari ni kita akan start belajar balik lah. Okay, so selama 18 minggu awak akan belajar dengan saya Mathematics SM025. Okay, so saya harap awak boleh bertabah dengan saya lagi satu semester je lagi and then awak boleh habis. Okay, so jom kita start. Right, so before saya nak masuk to today's topic, integration, saya nak tunjuk kat awak course overview untuk kita punya modul SM025. Okay, so SM adalah Mathematics, Science and then 025 merujuk kepada awak sekarang tengah belajar SEM 2. SEM 2 and then dia adalah 5 jam. Okay, kejap ada error. Okay, so dia sama juga macam SEM lepas. Awak akan ada 60% of exam and then 40% of continuous assessment. Okay, so 60% tu terpecah kepada dua. The first one, 20% adalah UPS. Okay, so UPS awak ada 3 lah. Sama juga macam SEM lepas. So ada 1, 2, 3. Okay, and then 40% adalah final exam. Okay, so yang this one saya tak sure lagi sama ada awak akan jawab dalam objektif macam SEM 1 ataupun subjektif macam sebelum-sebelum ni. Awak tak pernah jawab lagi. Okay, so this one kita tak tahu, dia akan nanti as you goes by this semester akan diberitahulah benda tu. So this one adalah PSPM 2. Okay, and then continuous assessment ada 3. So individual assignment 15%. Okay, so individual assignment 15%. Group assignment 20% and lastly group discussion just 5%. Okay, walaupun dia hanya 5% tapi 5% ini memainkan peranan yang besar sebenarnya untuk awak punya total marks. Alright, so I think that's all untuk kita punya assessment. Okay, so saya buka sekejap kita punya, this one, rancangan pengajaran semester. Okay, so untuk SEM 2 total tajuk, total topic that you are going to learn adalah 10. Sama juga macam SEM lepas. Okay, so ada 10 subtopik. Bukan subtopik, topik yang awak akan belajar dalam SEM 2 ni. So awak akan belajar calculus, awak akan ada belajar geometry, apa lagi tu? Statistik, probability and so on. Okay, so kita ada 10 topik yang akan dihabiskan dalam 18 minggu. Okay, kejap tu je kot. Cost overview. Yeah. Okay, so macam yang kita tahu, untuk 5 minggu yang pertama, kita akan belajar secara fully online. Okay, so minggu ni minggu kedua, so lagi 3 minggu kiranya kita akan belajar secara online and then after that kita akan hybrid. So hybrid maksudnya adalah ada kelas yang awak akan jumpa saya face to face and ada kelas yang kita akan just buat online je. Online tu boleh jadi saya bagi Google Meet, saya bagi instructions ataupun kita buat Google Meet. Okay, yang tu nanti saya akan bagi tahulah seterusnya. Okay, yeah, I think that's all untuk kita punya course overview. Ada soalan tak setakat ni? Okay, semua orang okay. Alright, so kalau ada soalan nanti tanya je kat saya. Okay, so jom kita terus masuk kepada tajuk hari ini. Okay, so based on the videos that you have watched, okay, so itu adalah subtopic 1.1, integration of functions. Okay, so what do you understand about integration so far? Apa yang awak faham? Apa yang awak dah belajar? Cuba cakap. Anyone? Inverse of differentiation. Okay, betul? Alright, so ada 2 orang cakap dekat dalam chat, message. So, integration is the inverse of differentiation. Okay, so saya tulis dekat sini. Dia inverse ke reverse? Saya rasa dia reverse, bukan inverse. Dia reverse, dia terbalik. Dia pusing balik ke belakang, bukan inverse. So, sepatutnya dia reverse. Okay, so integration adalah reverse of differentiation.
Okay, so dalam erti kata lain, awak boleh juga cakap integration is anti-derivative. So dia melawan the derivative. Derivative adalah differentiation. Okay, so saya tulis juga lagi satu. It is anti-derivative. Okay, so ada lagi tak benda lain? Apa kita punya simbol? Macam mana awak nak tahu itu adalah integration? Bila awak tengok soalan. Anyone? Type je dekat message tu kalau tak nak cakap. Ha. Ada bentuk S, okay? Simbol dia macam S, okay, betul? Siapa tadi macam nak bersuara tu tapi tak bersuara? Cuba bagi tahu apa awak nak cakap. Simbol lengkung. Okay, betul. Alright, so awak panggil dia simbol S. Ada yang panggil simbol lengkung. Saya panggil dia cacing. So, dia akan bentuk macam ni. Macam cacing sikit. Macam cangkuk lebih kurang. Cangkuk yang kita letak dekat atas pintu nak sangkut baju tu kan. Okay, so macam tu lah bentuk dia. Okay, so contohlah kita ada satu function. So ini, sign ini kita panggil dia sebagai integral sign. Okay, so this is what we call as integral sign. Okay, so contohnya saya punya function sekarang adalah x minus 2. Let's see. Okay, so bila kita ada simbol integral and then kita ada satu function, awak mesti tutup dia dengan something. Dia mesti ada with respect to apa. So in this case, kita nak integrate dia with respect to x. Okay, so soalan ini maksudnya adalah awak kena cari what is the integration of x minus 2 with respect to x. Okay, so kenapa penting kita tulis yang belakang ni? Why is it important for us to write this one? Okay, sebab soalan boleh jadi macam ni. Dia boleh juga bagi awak, let's say, integral of 2 dt. Okay, so kebiasaannya awak jumpa dia bagi dx. Maksudnya dia nak awak integrate with respect to x. But in this question yang warna hijau ni, dia nak awak integrate with respect to t. Okay, so bila dia nak with respect to t, maksudnya daripada constant dia akan jadi 2t. Awak tambahkan sahaja t dekat belakang. Okay, instead of x. Okay, so that's why penting awak tulis yang belakang ni juga. So dia mesti melengkapi. So bila awak ada integral sign, when you have integral sign, you must also have this one. Okay, bila ada integral sign, mesti ada this one juga. Okay, so itu adalah dia punya simbol. Yeah, I think that's all good dalam integration yang awak baru belajar. Okay, so basically dalam topik integration yang kita akan belajar SEM ni, awak akan belajar macam mana nak integrate basic function. Sorry, before that, ada apa-apa soalan tak nak tanya untuk yang belah sini? Any questions so far? Ya, ada, Miss. Ada. Okay, good. Alright, so saya sambung. Okay, so dalam topik integration, chapter 1, awak akan belajar macam mana nak integrate basic function. So basic function contohnya macam polinomial. Dia simple saja. Dia ada x sebagai base. Okay, so and then awak akan belajar macam mana nak integrate exponential function, e power of x ataupun a power of x, and then log function, so ln x, and then lastly trigo function. Okay, so setakat ni awak dah belajar 3 sahajalah sampai sini. Yang this one belum belajar lagi. Trigo function kita akan belajar next class. Okay, so itu adalah apa yang awak akan belajar untuk integrate, and then dia ada application. Okay, the same goes to differentiation. Integrate belajar yang itu dekat chapter 1.4. So contohnya awak ada satu graf. Ini graf awak. So ini axis awak. Okay, and then let's say this is your graph. Okay, so soalan minta awak cari area of this function. Yang ni. Minta awak cari area this line.
So macam mana awak nak cari dia? Nanti awak akan belajar. Okay. So kita akan gunakan integration lah basically. Okay. So I think that's all the overview of chapter 1. Okay. Integration. Alright. So jom kita tengok yang ni, this one. Saya bagi 3 contoh soalan yang melibatkan integration. Okay. So kalau awak baca soalan ni, so yang the first one dia cakap dekat situ, find the integral of ada cacing and then 2x tambah 7 dx. Okay, and then second dia cakap dekat situ, integrate the following function with respect to x. Okay, and then nombor 3 dia tulis terus. Dia bagi terus dalam bentuk equation, integral 2x plus 7 dx ni sama dengan apa. So, tiga-tiga ni adalah sama je sebenarnya. Dia minta awak cari integration. Dia minta awak integratekan this function with respect to x. Okay, so contoh-contoh soalan yang akan awak jumpalah dalam integration. Okay, so saya ada soalan. Kalau soalan tu bagi find the indefinite integral, apa maksud dia? Indefinite, okay, betul. Integrals. So, apa maksud indefinite integrals ni? Siapa nak teka? Okay, tak ada orang jawab. Okay, tak apa. So, saya sambung terus. Okay, so dalam integration, dia ada 2. First, indefinite. Betul. Okay, first indefinite integral, second adalah definite integral. Okay, so macam Eddie cakap, dia no exact number. Maksudnya dia macam dia tak tetap. Kita tak tahu constant dia. Okay, so tu adalah indefinite. Satu lagi adalah finite. Bukan finite, definite. Integral. Okay, beza dia adalah kalau indefinite awak akan ada plus c lepas awak integrate. Okay, and then definite integral awak tak ada plus c. Tak ada plus c. And then beza pada simbol adalah yang atas tu indefinite integrals dia ada cacing sahaja. Kalau yang definite integral awak akan ada lower limit and also upper limit. Yang tu nanti kita akan tengok. Okay, so itu sahaja. Sekiranya dalam chapter 1.1, subtopic 1.1, kita hanya fokus pada this one sahaja. Indefinite integrals only. Okay, so jom kita tengok seterusnya. Okay, kita before that. Okay, so tadi kita dah tahu, we know that integration is the antiderivative. So meaning that, let's say, awak ada satu function. So, saya ada satu function, contoh function let's say gx. Okay, so soalan saya, kalau saya integrate gx, apa saya akan dapat? Integrate gx with respect to dx. What do we get? Betul, fx plus c. Quick. Okay, sebab this one yang dekat atas ni, dia adalah differentiation. Okay, so meaning that. Okay, and then kita tahu integration is antiderivative. So bila kita integrate apa yang kita dapat tadi, so lawan balik kita akan dapat fx. And then kena tambah dengan c juga. Okay, so saya tulis dalam bentuk lain nak bagi awak nampak. Contohlah function saya, let's say I have 2x.
Okay, so 2x kita differentiate, kita akan dapat 2. Betul? Okay, so proses dekat atas, kita sebut dia sebagai differentiate. Dx. Okay, so proses patah balik ke belakang daripada 2 pergi 2x is what we call as integration. Okay, boleh nampak tak? Saya baru terangkan konsep sahaja. Ain, Nampak Miss, jelas. nampak kan? Okay, good. Awak terbuka video tu, perasan tak? Sengaja Miss. Oh, sengaja. Okay. Takut tak perasan ada orang lalu kat belakang ke? Tak, dalam alert tak Miss. Okay, so saya sambung. Okay, so saya ada soalan. Kenapa bila kita integrate a function, kita kena tambah C? Lily, kenapa kena tambah C kat belakang? Sebab dia indefinite, betul? Okay, sebab dia indefinite, betul. Tapi dia ada sebab lain. Kenapa? Siapa nak cuba tak? Kenapa? Kena tambah C. Sebelum saya explain. Sebab dia indefinite, betul. Tapi dia ada sebab lain lagi. Dia lagi tepat lah kiranya. That reason. Ada? Okay, tak apa. Saya terang terus. Okay, so contohlah sekarang function kita 2x kan? Ni contoh yang saya bagi, function kita adalah 2x. So 2x kita differentiate dapat 2. Okay, let's say saya ada 2x tambah 1. Saya differentiate, saya dapat apa? Dua, betul? And then contoh lain saya bagi, saya adalah saya 2x tambah log 5. What do I get for this one? 2 juga. Okay, betul. Okay, so apa yang kita boleh concludekan dekat sini is awak ada function yang berbeza. You have different function dekat sini yang bila awak differentiatekan, awak dapat jawapan yang sama, which is just 2. Okay, so apa yang membezakan function kat sebelah kiri hanyalah constant sahaja. Okay, so yang ini dia ada tambah kosong. So awak ada tambah kosong kat sini, you have plus 1, you have log 5 dekat sini. Okay, so that's why bila kita integrate satu function, mesti ada tambah C. Sebab kita tak tahu asal-asalnya function tu before kita differentiate, apakah constant dia. Boleh faham ke? Boleh. Okay, good. Okay, so that's why kena tambah C. Sebab inilah, ni adalah reason dia. Okay, so dia boleh jadi tambah. Sebenarnya dia ada 1, dia ada kosong, dia ada log 5, dia ada any constant dekat belakang tu yang kita tak tahu. It can be any constant. So that's why dia mesti ada tambah C. Sebab constant tu dia hilang bila kita differentiate. Okay, so saya perlu tulis ke? Saya tak tahu tulis macam mana. So nanti awak tulis sendiri. Okay. Alright, so itu sahaja. Ada soalan tak untuk this one? Tak ada. Ain mewakili semua. Saya nampak dia geleng seorang je. Okay, kalau ada soalan terus tanya. Alright. Okay, so jom kita tengok soalan tutorial nombor 1 dan 2. Okay, so dekat nombor 1 and 2, dia adalah konsep integration is antiderivative. So these questions want to test you whether you understand or not that first concept yang awak kena tahu pasal integration. Okay, so jom kita try tengok soalan dia. Untuk yang first part ni awak dapat proof tak? Show that. This one awak dapat tak? Dapat Okay. So kalau tak dapat, tengok balik nota SEM 1. Macam mana nak dapatkan dia. So awak kena guna quotient rule.
Okay, so mesti akan dapat jawapan juga. Okay, so saya tulis balik. D dx of x cubed over 1 minus 2x is equal to x cubed 3 minus 4x over 1 minus 2x square. Okay, macam tu. Okay, so bila kita differentiatekan x cube yang belah kiri, this one, differentiate this one, awak akan dapat this one. Okay, so sekarang ni soalan minta kita cari integral of this function. Okay, so apa yang awak perasan dengan function ni? Dia sama dengan apa? Kejap, saya lost internet connection. So, saya tak boleh baca message dekat laptop saya. Dia hilang. So, kalau boleh bagi tahu dalam suara lah. Saya nak dengar. Voice out your opinion. Yang show that. Show that. Okay, betul? Dia sama kan? Okay, so maksudnya apa yang soalan minta sekarang ni? Integral of x square 3 minus 4x over 1 minus 2x square dx adalah sama dengan, okay, so kita ada satu function, kita differentiate dapat this one. Okay, so sekarang soalan minta kita integrate pula, terbalikkan this one. So jawapan kita adalah yang ni. Okay, and then jangan lupa tambah c. So we have x cubed over 1 minus 2x plus c. Okay, alright. Sekejap saya kena buka juga. Nak baca chat. Set now. Saya nak baca chat. Okay. So, itu adalah soalan nombor 1. Ada soalan tak untuk nombor 1 ni? Boleh, Miss. Okay. So, saya rasa nombor 1 dia tak ada masalah sebab dia straight. Dia terus nampak kiranya apa yang awak dapat dekat sini, itu adalah apa yang soalan nak dekat sini. So, awak boleh terus bagi jawapan. Okay. So, the problem I think is at question number 2. Okay. Sebab dia berbeza sedikit. Sedikit saja beza dia. Okay, so jom kita tengok macam mana nak buat dia. Okay, so kalau tengok nombor 2, dia cakap dekat situ, show that dy dx is equal to blah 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 blah. Okay, so I believe you all dapat show tu. Kalau berjaya. Okay, so saya tulis dekat sini, d dx of y. Y kita adalah 3 square root 2x minus 3. Salah. Itu adalah jawapan kita. So kita ada set 2x minus 3 cube square root. Okay, and then jawapan awak adalah 3 square root 2x minus 3. This one. Okay, so sekarang ni soalan minta kita cari, hence find integral of negative 6 2x minus 3 dx. So apa maksud hence? Hence maksudnya awak kena guna balik apa yang awak dah cari. So you need to use back what you have found in the first part untuk dapatkan second part. This one. Okay, so kalau kita tengok dekat situ, beza dia, okay, tengok perbezaan dia dulu. So awak ada this one. You have this one dekat sini. Okay, and then dekat sini soalan minta negatif 6 tapi awak ada 3 sahaja. So macam mana awak nak dapatkan negatif 6 daripada 3? From 3, how are you going to get negative 6? Darab negatif 2.
Yes, exactly. Okay, so awak kena darabkan dengan negatif 2. Okay, so saya tulis dekat sini. So, negative 2 times 3. And then salin balik the third 2x minus 3. Tutup. Okay, and then tulis dx. Okay, so apa yang saya nak buat, saya akan bawa keluar negatif 2 ni ke sini. Okay, so I will have negative 2 integral 3 2x minus 3 dx. Okay, so ini dia sama dengan t sin. So awak substitute kan sahaja. You just substitute back. So your answer will be, just dekat sini, negative 2. And then kita punya y adalah 2x minus 3 cube. And then plus c. Okay, boleh faham tak? This one. Boleh, Miss. Boleh. Ada apa-apa soalan tak? No question, Miss. No question. Ada. Okay, good. Okay, so saya nak bagi awak satu extra question. Kejap Saya bagi kat siapa semalam? Okay, saya bagi awak satu extra question. So, contohnya kita ada so let's say d dx of ln x is equal to 1 over x ln x. Okay, so find integral 3 over 2 x ln x dx. Okay, nah cuba try. Saya bagi dalam 2 minit. Dah ke? Dapat jawapan tak? Jawapan Lagi sekali tak jelas. Oh, internet tak ada guys. Hello, boleh dengar tak suara saya?
Boleh Miss. Boleh. Boleh, okay. Okay. Saya ada masalah internet dekat sini. So, saya tak dengar sangat suara awak. Saya explain terus, boleh? Okay, so tadi saya tengok jawapan AD. Saya tak rasa jawapan tu betul, AD. Cuba tengok balik macam mana cara awak buat. Okay, so saya tulis balik dekat sini. Saya explain lagi sekali. Okay, so ini adalah apa yang awak ada. Soalan bagi. Okay, so you know that when you differentiate this one, this is what you are going to get. Okay, 1 over x ln x. Okay, so sekarang ni, soalan minta awak cari integral of 3 over 2 over 3 over 2x ln x. Okay, so beza antara apa yang awak ada dengan apa yang soalan nak is just 3 over 2 sahaja. Okay, so what can you do is awak bawa keluar the 3 over 2. So guna pen lain. It brings up the 3 over 2 and then salin balik integral 1 over x ln x. Oopsie, sorry. Dx. Sini. Okay, and then you know that this one is actually equal to this one. Okay, sebab awak patah balik je ke belakang. Okay, ini dah sama dah dengan this one. So, this is what you're going to get. Okay, so your answer will be 3 over 2 and then ln in bracket ln x plus c. Any question? Boleh faham tak? Boleh. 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 Okay, AD boleh tak? Okay, saya tak dapat baca mesej. Sekejap saya tengok dekat dalam Google Meet. Incall message. Tengok. Boleh faham. Okay. Okay, good. Okay. Alright, so jom kita sambung. Okay, so I think that's all for antiderivative. Okay, so basic rules of integration. So there are a total of 5 basic rules of integration. Okay, so yang pertama sekali is the simplest one. Okay, the first one is the simplest one, which is when you have a constant and you integrate it, awak just darabkan dia sahaja dengan x dekat belakang. Okay, so maksudnya, contoh, awak ada ln 3. Ln 3 adalah constant. Sebab apa dia constant? Sebab dia tak ada variable x dekat dalam dia punya function. There's no x variable in this expression. Okay, so dia stand alone. Dia ln 3, constant. So kalau awak tekan calculator, you will get a number. Okay, so contohnya, ln 3, bila kita integratekan dia with respect to x, awak akan dapat x ln 3. Just like that. And then jangan lupa tambah c. Okay, so let's say lah, saya terlupa nak buat tambah c ni. Betul tak jawapan akhir saya? Salah. Salah, okay, betul. So contohlah awak ada markah, 2 markah. Let's say lah 2 markah. Satu untuk pengiraan, satu dekat jawapan akhir. So awak hanya dapat 1 markah sahaja. Jawapan akhir tak ada markah. Okay, 1 markah dekat pengiraan, 0 markah dekat jawapan akhir. Salah. Sebab dia tak tepat. Okay. So dia mesti tambah C. Okay. Yang bawah-bawah tu pun sama juga. So kalau awak tengok, E kuasa 2. This one is a constant. There's no X. Okay. So again, just put X sahaja. So dia jadi E square plus C. Nah, letak X tu dekat belakang pun okey juga. Sini. Sama je. Okay. So sin pi dengan 5 pun sama juga. So you just multiply whatever constant that you have with X and then tambahkan dengan C. Simple. Okay, so 5X tambah C. That's it. Okay, so itu adalah the first one. Yang ini jangan pernah salah. Okay, so kalau ada satu pun constant. So dia akan jadi X lah. Okay, so itu adalah rules yang pertama. Okay, so tengok rules yang kedua. So rules yang kedua,
let's say awak ada base awak X, so you have X as your base, okay, and then dia ada power. Okay, so macam mana kita nak integratekan dia? So kalau differentiation dia adalah tolak, so integrate lawan, kalau lawan dia mesti tambah. Okay, so tambah yang dekat atas. Okay, and then kalau differentiation lah, kalau differentiation kita darab, integration kita bahagi. So dia lawan je, lawan antara dua tu. Okay, so kalau yang satu tu tolak, integrate tambah. Kalau differentiate darab, integrate akan bahagi. Okay, so kalau untuk jawab soalan kita, if we have integral of x cube dx, kita akan dapat, so salin balik x and then power awak akan increase by 1. So 3 plus 1 is 4. And then divide by your new power which is 4. And then don't forget to plus C. Okay, so let's say lah, contoh kalau awak macam tak yakin, betul ke aku buat integrate ni, tak yakin lah. Okay, so awak patah balik je. So awak try differentiate balik this one, awak mesti dapat sama juga. Okay, so differentiate x power of 4 over 4, 4 bawa depan and then salin je yang lain tu, power jadi 3. So kita cancel out 4, dapat balik x cube. Okay, so itu adalah cara untuk recheck macam mana betul tak awak punya integration tu. Yeah, that's all. Okay, so dah 2 rules. Ada apa-apa soalan tak setakat ini? Kalau saya cakap lagi sangat bagi tahu, saya boleh slowkan. Kalau ada soalan terus tanya. Any question? Okay. So, in call message. Okay. Alright, so saya sambung. Okay, so I believe these 2 rules, you have no problem. Awak okay je. Maybe yang lain-lain punya rules awak akan ada masalah sikit. Tapi saya rasa yang basic ni senang je sebenarnya. Okay, so saya sambung kepada rules yang ketiga. So I'm just gonna recap all these rules before kita discuss soalan yang saya minta kawan-kawan awak buat. Okay, so nombor 3. Let's say awak ada satu constant. You have a constant dekat depan. Okay, and then awak ada satu expression dekat sini. Okay, so macam mana kita nak integrate dia adalah kita akan bawa keluar 4 ni. Okay, and then kita akan integrate this one by using yang sini tadi. Okay, so simple sahaja apa yang kita akan dapat. You are going to get 4 x squared dx. Okay, and then kita akan integratekan x square. So kuasa 2 tambah 1 jadi kuasa 3 and then over 3 plus C. Okay, itu adalah jawapan kita dapat dari sikit. Okay, siap. Okay, simple saja. Okay, so contoh saya punya soalan, boleh tak kalau saya tak nak buat this step? Saya rasa buang masa, saya tak nak buat lah, malas. Okay, so saya nak terus lompat pergi sini. Betul tak? Saya hilang markah tak kat mana-mana? Anyone? Rasa betul ke tak betul? Siapa rasa betul angkat tangan? Tengok sikit ada angkat tangan tak? Macam nak tengok. Okay, so ada beberapa orang sahaja yang angkat tangan. Okay. So jawapan dia adalah betul. Okay. So awak tak tulis yang saya scratch tu pun boleh je. Tak ada masalah. Okay. Kalau awak nak tulis pun okay. Tak ada masalah juga. Okay. So dua-dua boleh. Tapi kalau untuk orang yang dah biasa, bila awak dah familiar with integration, saya yakin awak memang akan lompat terus yang ni. Sebab awak tahu. Okay. So 4 ni dia tak payah kacau. Salin je balik. So awak kacau yang x square sahaja. Ni jangan kacau. Kacau yang ni je. Okay. So itu adalah rules yang ketiga. Okay, so kita pergi yang nombor 4. Okay, so rules number 4, dia dibagi awak fx plus or minus gx. Okay, so macam mana kita nak integratekan dia? So awak akan integratekan one by one.
each term yang soalan tu bagi, awak akan integrate. So contohlah macam ni, dia ada 2x cubed and then you have x square. Then you have negative x and then you have 6. Okay, so macam mana kita nak integratekan dia adalah senang je, kita integrate one by one. Okay, so this one pun sama juga. Dia ada dua cara untuk tulis. First, awak boleh pecahkan dia one by one. So let's say integral of 2x cubed dx and then you have integral of plus x square dx minus integral x dx plus integral 6 dx. Okay, semput. Okay, and then barulah awak integratekan dia. So jawapan awak untuk this one is 2x power of 4 over 4 plus x cubed over 3 minus x square over 2 plus 6x and don't forget plus c. Okay, so ini simplify. Satu, this one, 2. Okay, so soalan saya. Kalau awak nak tulis yang ini or awak nak terus tulis yang bawah ni? Siapa rasa yang dua-dua lagi senang kat tangan? Maksudnya awak nak tulis dua-dua ni. Cuba kat tangan. Saya tengok. Dua-dua. Dua-dua, awak tulis dua-dua. Okay, boleh, no problem. Okay, Ramai. Okay, so kita dah tahu sama ada awak tulis ataupun tak tulis, sama je. Betul juga. Asalkan betul jawapan akhir awak tu. Okay, so if let's say saya tak nak tulis this one, saya terus lompat yang akhir ni pun tak ada masalah. Okay je. Okay, macam saya dah familiar. Saya tak suka nak tulis integral sign dengan dx tu satu-satu. Saya rasa leceh. Okay, so saya tak nak buat yang tu. Saya terus lompat step yang terakhir. Terus dapat jawapan je. Okay, tapi if awak belum biasa, awak nak biasakan diri dulu, awak tulis je dulu satu-satu. Pecahkan dia satu-satu, write the integral sign and dx for each and every term that you have in your question. Okay. Itu adalah rules yang nombor 4. Ada soalan tak setakat ni? Tiada, Miss. Tiada. Ada Miss. Okay, so tak hilang markah tau. Saya takut saya tersalah sebut. Okay, so awak tak hilang markah pun kalau awak buang this one. Okay, let's say awak cancel this one, awak tak nak tulis, lompat terus dapat jawapan akhir, awak tak hilang markah pun. So awak dapat full mark. Okay je. This one betul. Okay, nak buat dua-dua pun betul. Okay, so yang terakhir sekali, rules number 5. Okay, so rules number 5. Okay, so let's say awak ada satu expression. So you have an expression ax plus b. Okay, and then it has power. Okay, so before awak nak guna rules ni, awak mesti notice something yang dekat dalam ni, ax plus b, it must be in linear form. Okay, so dia mesti dalam bentuk linear saja. Linear maksudnya dia punya general formula adalah ax plus b. So the highest power, the highest degree of awak punya polynomial adalah 1. Okay, so let's say contoh kalau saya ada soalan minta saya cari integral of x square plus 4 square dx. Can I use this rule? No. Tak boleh. Okay, so tak boleh. Okay, betul. So this one tak boleh lah. Tak boleh. Okay, so dia mesti linear sahaja. If and only if. Linear je. Tak boleh benda lain. Okay. Alright, so macam mana cara kita nak integrate dia? So awak ingat balik dulu masa awak belajar differentiation. Contohlah awak ada satu function x plus 2 power of 6, let's say. Awak nak differentiatekan dia. So bila kita differentiate, awak akan salin balik x plus 2 in the bracket and then power dia akan jadi kurang 1 kan. So awak dapat 5. Okay, and then awak bawa 6 tu ke depan. Dan awak bahagi lagi. Sorry, bukan bahagi, darab.
darab dengan differentiation in the bracket. So x plus 2 differentiate dapat 1. Okay, so bila differentiate awak jadikan dia darab, dekat integrate dia akan jadi bahagi. So dia terbalik saja. Okay, so that's why awak akan dapat rule ni. So saya bawa dia ke bawah, hilangkan dia. Okay, so kita terbalikkan apa yang kita tahu daripada differentiation. So I just copy back whatever I have in the bracket. Okay, and then power dia akan increase by 1. So power kita jadi 4. Okay, so awak kena bahagikan power yang baru, bukan darab. So bahagi power yang baru you have 4 and then bahagi lagi dengan derivative of the bracket which is negative 1. Okay, so and then don't forget to plus C. So final answer is negative, negative x plus 9 power of 4 over 4 plus C. That's all. Okay, senang ke susah? Siapa senang kat tangan? Senang kat tangan? Ada beberapa orang. Okay, so sebenarnya senang je integration ni. Alright, so jom kita sambung sikit before kita rehat pukul 9. Boleh ke semua orang? Sikit je lagi before kita rehat. Message. Okay, so far so good. Okay, if no good, you tell me. Okay, so jom. So far so good. Okay, so kita terus bincang soalan yang saya minta kawan awak buat. Okay, so basically dia soalan yang simple je, senang je soalan dia. Okay, this one, find the integrals. Okay, so soalan nombor 3, minta kita cari integrals of the following function. Okay, so soalan 3A Wardah yang buat. Okay, so cuba awak tengok jalan kerja Wardah. Betul tak? Ada apa-apa yang kita perlu komen ataupun kita perlu betulkan sama-sama tak? Ke semua perfect? Betul dah? Tak apa-apa perfect. Okay, so Miss. InsyaAllah. Isunya. Okay. Okay, betul? Perfect. Okay, so dia adalah rule nombor 2. So awak ada satu power and then kita just tambahkan je dengan 1. Okay, so you just add 1 which is 6. Okay, so dia bahagi je dengan power yang baru with new power which is 6. And then 5 ni datangnya daripada sini. So kita salin je balik 5 tu. Okay, so tambah C. Betul? Perfect. Okay, so saya ada soalan. Contohlah, saya terlupa, syok sangat jawab integration kan. Saya tulis yang ni. Lepas tu saya tulis sini. Soalan saya. Betul tak? Kejap lagi satu. Saya buang yang ni. Apa awak rasa? Betul ke tak betul ke macam ni? Salah. Salah. Tak Okay, boleh, betul. Miss. Yes, okay. So once you integrate the function, you need to Tak boleh. abandon the integral and the x sign. Okay, so bila awak dah start integrate, awak mesti hilangkan integral sign dengan dx and kena tambah c. Okay, so kalau tengok dekat sini, this one kawan awak dah integrate. Okay, tapi kalau saya letak this one, integral sign and also dx, okay, so maksudnya dia salah lah dekat situ. Sebab kita dah integrate ni, tapi kita still ada lagi the process. So tak boleh. Okay, so kalau awak buat macam ni, awak buat yang ni dengan this one, maksudnya kita kena integrate lagi sekali apa yang kita ada kat sini. Okay, which is salah. Okay, so yang kawan buat tadi tu dah betul. Perfect. Okay, good. Alright, so kita tengok contoh C pula. Okay, so yang C ni macam saya cakap tadi. So that's why dia penting untuk awak ada with respect to apa kat belakang ni. Okay, so in this question, dia nak kita integrate with respect to W. Okay, so variable awak dalam W, bukan dalam X. Okay, so bawa konten keluar, this one.
Okay, and then tukarkan bentuk W ni, jadikan dia base N pula, sorry. Jadikan dia base W and then kita nak power. Okay, 1/3. Okay, so sama juga menggunakan rule number 2. So kita tambah 1 dekat power and then divide by new power and then don't forget to plus C. Okay, so kawan awak disimplify, betul dah? Perfect. Okay, so ada tak apa-apa soalan untuk this one? Tiada. Tak ada. Okay, senang je kan? Okay, good. So saya pergi laju sikit. Kita tengok soalan nombor 4. Okay, so tengok soalan nombor 4. Soalan ni J dengan Lia yang jawab. So kita ada denominator kita single. So dia satu saja. Dia bukan ada dua term. So bila ada satu term, awak boleh pecahkan dia. So pecahkan dia, this one. Okay, so ini jadi satu term. This one jadi satu term. Okay, so kalau tengok kawan awak buat, dia tak pecahkan pun satu-satu tu. Sorry. Okay. Dia pecahkan tapi dia tertinggal something. This one. Mesti kena ada integral sign. Okay. So kalau nak pecahkan mesti tulis lengkap lah. Maksudnya each term yang awak ada, dia mesti ada integral sign and also dx. Boleh? J okay ke? Okay, so ini tertinggal. Okay. Okay, good. Boleh. Okay, good. So basically saya rasa betul juga ni. Betul kan dapat jawapan? Sama? Sama. Okay. Okay, so 4C pula. So macam mana kita nak jawab 4C is we expand this one. This one. Okay, so dapat yang ni. Okay, so sama juga awak akan menggunakan power rule. So tambah 1 and then bahagi dengan power baru. So ni tambah 1 bahagi power baru. This one tambah 1 bahagi dengan power baru. Okay, so kalau tengok kawan awak ni, yang ni betul. This one perfect. So every term akan dapat integral sign and also dx. Integral sign dengan dx. Perfect. Okay, so kalau tak nak buat yang tu, lompat terus. Buang yang ni, terus lompat bawah. Okay, so betul. Semua dapat jawapan yang sama? Sama. Sama. Okay, good. Okay, saya lajukan sikit lagi. Okay, Sama. so sama. Okay, good. Alright, so yang last kali, find the following indefinite integrals. Okay, so ini yang saya cakap tadi, indefinite integral. So dia sama je, beza dia cuma tak ada limit and awak kena ada plus C. Okay, so Wafa dia advance sikit, so dia guna substitution method. Okay, so saya tak nak discuss dulu substitution method. Kita akan belajar dekat 1.3, methods of integration. Okay, so this one saya biar dulu. Okay ke Wafa? This one nanti kita akan sambung dekat 1.3. This is what we call as substitution method. Okay. Okay. Okay, so terus lompat kepada soalan baki. Okay, so kalau tengok dekat D, what do you have over there? Okay, so ini kita akan gunakan rules yang terakhir. So awak bawa 4 keluar. The constant you bring outside. Okay, so awak hanya integrate yang dalam ni sahaja. Okay, so power tambah 1 dapat 3/2 and then divide by the new power. Okay, and then don't forget to divide by the derivative of this one. So 3 tolak 8x differentiate dapat negatif 8. So negatif 8 duduk kat bawah, bukan duduk kat atas. Salah Okay, and then tambah C. Itu saja. Simple. Terus dapat jawapan. Okay, habis nombor 5. Nanti nombor 6 kita sambung dekat exponential. Okay, ada tak apa-apa soalan sebelum kita berehat? Tiada. Tak ada. Okay, jomlah kita rehat dulu 5 minit. So 9-6 minit kita sambung balik. Okay. So jom kita sambung. Alright, so awak dah belajar macam mana nak integrate basic
function, polynomial, third, power of 1/3, etc. Okay, so sekarang kita tengok, saya recap balik. How are you going to integrate exponential function? Okay, so let's say, tengok example terus. Kita ada soalan minta kita find the integral of ex dx. Okay, so dia sama juga macam differentiation. Okay, so awak kena ingat balik differentiation apa yang awak dah belajar. So dia akan apply balik dekat integration. Okay, so bila awak ada e power of x, untuk integratekan dia, kita akan salin balik apa yang soalan bagi. So just copy back what question gave us. So we have e power of x. Okay, and then don't forget to plus c. Okay, so kenapa dia single sahaja e power of x? Kenapa dia tak ada bahagi dengan apa-apa? Okay, sebabnya adalah sekarang ni power kita dia single x sahaja. So let's say kalau awak differentiate x, awak akan dapat 1. So awak akan letak 1 kat sini, bawah ni. Okay, so 1 tu adalah hasil differentiate x. Okay, and then awak kena bahagikan juga dengan ln of your base. So base awak sekarang adalah e. This one. Okay, so that's why kita tak tulis yang bawah tu bila kita ada e power of x sahaja. Sebab 1, yang ni pun 1. So awak ada e power of x over 1, which is just e power of x. Okay, so that's why. Okay, so kita tengok soalan yang seterusnya. Example yang seterusnya, let's say. Okay, so example seterusnya, beza dekat awak punya power. Okay, so now your power is 3x plus 2. Okay, so kita nak integrate, kita salin balik. You copy back the question. E power of 3x plus 2. Okay, and then awak kena bahagikan dengan apa? Differentiate 3x tambah 2 dapat? 3. 3, Miss. Okay, betul? Okay, and then kita akan bahagikan lagi dengan ln of base e. Okay, and then don't forget to plus c. Okay, so simplifykan jawapan kita. So this one dah jadi 1. So your answer is e power of 3x plus 2 over 3 plus c. Okay, simple saja. Okay, so last example. Saya bagi contoh bila awak ada base yang lain. Okay, so let's say now you have base 3. Okay, so bila kita ada base 3, kita salin balik soalan. Sama juga. 3 power of 1 minus 5x. Okay, and then divide by the derivative of our power, which is negative 5. Okay, and then multiply with ln 3 plus c. Okay, so simplifykan jawapan kita, cantikkan dia. So awak dapat negative 3 power of 1 minus 5x over 5 times ln 3. That's all. Okay, ada soalan tak untuk this one? Integration of basic exponential function. Ada tak apa-apa soalan dalam tutorial, dalam nota ke yang awak tak boleh buat ataupun tak faham ke? Boleh dia tanya kat sini. Tak ada. Semua orang okey? Okay. Okay, good. Okay, so saya sambung. Alright, so sekarang saya tunjukkan contoh kawan awak dulu. This one. Okay, so soalan ini Roland dengan Ajiman yang buat, page 39. Okay, so tengok soalan B dulu. Okay, so kawan awak dia bawa keluar constant. So this one adalah 1/2. Okay, so bawa keluar constant kat sini. Alright, so constant jangan kacau, biarkan dia dekat depan. So awak fokus dekat sini sahaja. Okay, so e power of negative 4x. And then awak kena divide by the derivative of our power, which is negative 4. Okay, saya perasan something. Ada apa-apa yang tak lengkap tak dekat sini? Something is missing.
tambah C. Yes, betul. So once you start the process of integration, you need to plus C. Okay, once hilang sahaja integral dengan dx tu, awak kena tambah C. Okay, so yang tadi tu dikurang lengkap lah. Alright, so saya biasanya tanda saya strict sikit. So ada penanda dia baik hati sikit, dia pemurah. Walaupun awak tertinggal dekat sini plus C, tapi jawapan akhir awak ada, awak dikira full mark. Betul? Okay, tapi kalau saya tak nak. Saya nak awak biasakan. Once awak dah hilangkan integral sign dengan dx, awak mesti tambah C. Okay, so mesti lengkap lah. Sini ada, sini pun ada. Baru saya bagi full mark. Okay ke? Roland okay? Boleh? Boleh. Okay, so jangan careless. Boleh. Okay, good. Okay, so itu adalah soalan B. Saya check betul ke? Okay, betul. So, kejap kan. Cara untuk kita integrate exponential function dengan polynomial function, dia berbeza tak? Okay, so contohlah, awak ada e power of x, awak nak integrate. Okay, so cara untuk integrate awak dah tahu. Tapi in case lah awak terlupa, awak buat macam ni. E power of x plus 1 over x plus 1 plus c. Ini salah Okay, this one tak betul. This is totally incorrect. Salah kefahaman. Okay, so untuk plus 1 and then divided by new power, that is only applicable to when you have x as your base. Okay, so awak ada x power of anything. So yang itu barulah awak boleh guna konsep tambah 1 and then divide by new power. Okay, so this one salah. Sama jugalah macam differentiation. So kalau differentiate exponential function, awak tak tolak 1 dekat power dia. Okay, so awak ada cara yang berbeza untuk awak differentiatekan dan integratekan dia. Okay, so setiap function tu cara dia berbeza. Okay, so itu adalah 6B. Alright, so 6F kita tengok. So kalau awak pecahkan satu-satu. So this one dia pecahkan satu bahagian. This one pecahkan lagi satu bahagian. Okay, so perfect, betul. Dua-dua ada integral sign and also dx. Okay, and then integratekan satu-satu. Okay, betul. So this one betul, this one betul. Jangan lupa tambah C. So jawapan akhir simplifykan. Betul. Okay, perfect. Okay, so saya isi soalan. Kalau tak ada soalan, saya sambung je. Okay, boleh? Alright. Okay, so jom kita masuk integration of the form integral f prime. Okay, so awak ada f prime x and then awak ada e power of fx. Okay, so untuk soalan yang macam ni, dia ada 3 case. So ada soalan yang melibatkan exponential. Sekejap, saya turun ke bawah sikit. So ada soalan yang melibatkan, this one adalah ln, I think. Okay, and then this one juga. So apa yang awak kena tahu, awak kena cari pattern dia dulu. Okay, so you need to find the pattern first. Okay, so pergi kat sini balik. Okay, so bila awak tengok soalan awak sekarang, dia macam complicated. Okay, so awak ada 2 function yang didarabkan. So macam mana awak nak integrate? So awak ada function this one and awak ada satu lagi function dekat sini. So awak ada polynomial and awak ada exponential functions. So you have a combination of functions over there. Okay, so dia adalah special case kita panggil. So awak kena cari dia punya pattern, relationship dia antara power and also the function that you have in front of the exponential. Okay, so sekarang ni awak tengok dekat sini. Kalau awak perasan, this one adalah the derivative of this one. Okay, so daripada sini, bawa pergi sini, awak differentiatekan dia. Okay, so kita tulis dalam bentuk function. So function saya, fx saya adalah x cube plus x minus 2. Okay, so bila saya differentiate, so dia akan jadi f prime of x. So you have 3x square plus 1. Okay,
So basically, this one is your fx. This one. Okay, and then yang dekat depan ni adalah awak punya f prime of x. Okay, so daripada sini kita tahu bila dia ada dalam bentuk yang ni, bila soalan kita, integration kita is in this form, dia akan jadi ini sahaja. Okay, so your answer is e power of fx. So our fx is x cubed plus x minus 2 and then plus c. That's all. Okay, boleh faham tak this example? Any question for Boleh. this one? Boleh. Okay. So, kejap saya pergi contoh lain. Okay, contohlah. Kadang-kadang soalan bagi kita tambahan. Dia bukan exactly f prime x e to the power of fx. So, contohnya kadang-kadang soalan bagi awak macam ni. So, ada 3 kat depan. Okay, so dia ada 3 kat depan. Tapi, this one yang warna purple tu adalah awak punya, sekejap saya pakai pen warna hitam. So yang purple ni adalah awak punya f prime of x. Okay, yang warna hijau adalah awak punya fx. Okay, so everything fx yang ni, sorry, f prime x is this one and then fx is this one. But you have additional 3 kat depan ni. So apa yang awak boleh buat is awak darabkan sahaja dengan 3 kat situ. Settle. Okay, sama juga kalau awak ada constant-constant yang lain. Okay. So, anything yang terkeluar daripada awak punya general form ni, awak just darabkan sahaja dia dekat depan. Okay, saya tunjuk example terus pergi soalan tutorial. Okay, so ini contoh soalan tutorial. Mana yang berkaitan? F. This one. Kita tengok yang F ni. Okay, awak dah try belum buat 7F? Have you tried? Dapat tak jawapan? Dapat. Dapat? Okay. Saya buat sama-sama kalau sesiapa yang tak dapat. Okay, so sekarang balik soalan. Integral of x square e power of x cube. X cube. Okay, so bila kita tengok dekat sini, soalan kita ni dia lebih kurang menyamai mana tadi? Saya copy kat bawah. Soalan kita kat bawah. Sikit. Okay, so change color. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, power awak ni, this one is kita panggil fx. So saya tulis kat bawah fx berapa. So we have fx equal to x cube. Okay, so kita akan cari f prime of x which is 3x square. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, this one dia dah bertukar jadi e power of fx. Kat sini x square. Tapi kat sini awak ada 3x square. Okay, so beza dia dekat sini sahaja. 3 ni sahaja. Okay, so apa yang awak kena buat is, so awak tulis balik. Okay, so saya tulis balik dia dalam bentuk general kita yang warna purple ni. Okay, so bentuk general kita dia ada integral sign and then f prime. So f prime kita adalah 3x square e and then to the power of fx. So fx kita adalah x cube dx.
Okay, tapi soalan kita, dia tak ada 3. Dekat sini, dia tak ada 3. 3 ni tak ada. So, macam mana awak nak hilangkan 3 kat sini? Apa yang awak kena tambah? Bahagi 3. Bahagi 3. Betul, exactly. Okay, so you need to divide your question, your general form sekarang ni with 3. Okay, so bahagikan dengan 3. So, saya letak dekat depan 3 tu. 1/3. Okay, so kenapa kena bahagi 3? Sebab bila kita bahagikan dengan 3, 3 dengan 3 cancel out. So, kita dapat balik soalan kita. Okay, so sekarang ni, so pada balik. Alright, so bila kita dah bawa 1/3 ke depan, so 1/3 akan tinggal kat depan. Okay, so apa yang kita dapat sekarang dekat belah kanan is just e to the power of fx. So fx kita adalah x kuasa 3. And then don't forget to plus c. Okay, boleh faham tak? Jelas tak saya punya explanation? Boleh. Boleh. Ya. Boleh. Okay, Azrina faham tak? Azrina, nah. Memproses ada. Okay, boleh. Boleh faham tak? Kalau tak faham, tanya terus. Boleh. Boleh. Dia macam ragu-ragu je pun, itu macam lambat susah kan? Okay, so nanti awak cuba fahamkan balik. Kalau tak faham juga, tanya saya semula. Okay, so saya tulis dalam bentuk general form. Saya pakai pen warna lain lah. Pink colour. Okay, so this one adalah fx. Sorry, f prime of x. Okay, and then yang dekat atas tu saya guna warna orange. So this one is our fx. Okay, so if you notice, yang ini bentuk dia dah sama dengan this one. Okay, so bila dah dapat bentuk yang sama, kita akan terus dapat jawapan e power of fx sahaja tambah c. Okay, so ini dah sama dah dengan bentuk general yang awak ada dekat sini. So just tukarkan dia jadi e power of fx. So dapat yang ini. Tapi awak ada 1/3 kat depan. So 1/3 tambahkan sahaja, letak kat depan. And then tambah c. That's all. Okay, so siapa yang tak faham ataupun blur-blur, cuba fahamkan dulu example ini. Okay, if you still don't understand, try to watch our GM balik ataupun awak boleh tanya saya terus. Okay, so saya sambung seterusnya, rules yang seterusnya. Okay, so let's take a look at this one. Okay, so integration of 1/ax plus b. So let's say awak ada satu expression, dia ada denominator. Okay, variable awak duduk dekat bawah, denominator. Okay, and then bahagian atas adalah constant. So atas mesti constant. Okay, so dia mesti constant dekat atas ni. Dia boleh jadi 1, dia boleh jadi 2, 3, 4, 5 and ni number. Okay, so contoh, saya buang yang ni sekejap. Ini saya dapat 2. Let's see. Okay, so untuk yang the first example, when you have just 1/x, you integrate, dia akan dapat ln x plus c. Okay, so untuk integration of this one, ln awak dia kena ada modulus sign. You need to have the modulus sign bila awak cuba nak integratekan the function. Okay, kenapa kena ada modulus sign? Yang tu awak cari sendiri. Kalau jumpa, balik ke saya. Okay, so itu adalah awak punya homework. Nanti cari sendiri. Okay, so yang seterusnya, second example. So now you have 2/3x plus 1. Okay, so to make our life easier, we bring out the 2 in front of the integral sign. So you have 1/3x plus 1.
and then dx kat belakang. Okay, so kita akan integratekan yang ini sahaja. Okay, so 2 darabkan dengan ln 3x plus 1. Okay, and then don't forget you need to also divide it by the derivative of yang kat tepi ln tu. Okay, so you are going to have over 3/5. And then plus C. Okay, so itu adalah jawapan kita. Oh, sorry. Dapat sikit. Okay, so jawapan kita. Okay, kejap. Saya ada soalan. Betul tak kalau saya buat macam ni? Saya buat 2 over 3, 1 over x plus 1. Is this correct? Siapa kata betul? Wrong. Wrong. Okay, so ada seorang jawab wrong. Saya cakap correct tak? Okay, tak ada. Thank God. Okay, so salah Okay, salah. Betul, salah. Okay, so kenapa dia salah? Sebab 3 tu, dia adalah milik X sahaja. It belongs to X only. It does not belong to this one. Kalaulah let's say, awak ada 3X plus 3. This one baru betul. Okay, yang ini baru betul. Okay, tapi sekarang awak ada 3x plus 1 sahaja. So ini adalah basic algebra. Okay. Kalau ada plus 1 sahaja, then dia salah lah. Kalau yang ini, salah. Okay, settle. So itu adalah untuk non-function. Okay, so kenapa bila kita ada 1 over something expression, constant over an expression, kita dapat ln. Okay, sebab awak ingat balik, dulu masa awak belajar differentiation, so awak ada contohnya ln x plus 3. Okay, awak nak differentiatekan dia. So bila differentiate kita tahu, kita akan buat 1 over yang dalam bracket, x plus 3. Okay, so that's why bila kita ada satu expression, constant dekat atas, expression dekat bawah, dia akan terbalik jadi ln bila kita integrate. Okay, so ingat balik konsep differentiation yang awak dah belajar. So dia akan relate je lah. Okay, so itu adalah integration of 1 over ax plus b. Okay, so kita tengok yang seterusnya, integration of the form. So we have f prime dekat atas and then kita ada fx dekat bawah. Okay, so contoh yang saya ada sekarang. Okay, so sama juga macam exponential tadi, awak kena cari pattern dia. Okay, if you notice, kalau awak perasan, awak perhatikan betul-betul, buka mata hati. So, ini adalah hasil derivative of yang bawah ni. Okay, so bila awak dx kan dia, awak akan dapat yang atas tu. Okay, so saya tulis balik. So, your fx is x square minus 1. Your f prime of x is 2x. Okay, so kalau saya tuliskan dia dalam bentuk general, so if I write it back in the general form, saya guna warna hijau lah. Okay, so dia adalah integral of fx over, f prime over fx dx. Okay, so dah sama dah bentuk. Yang ini bentuk dia dah sama dengan this one, sebiji. So apa yang awak akan dapat is just this one. Okay, so your answer, saya buat warna biru, is going to be ln and then modulus, your fx is x square minus 1 plus c. This is your final answer. Okay, boleh tak untuk this one? Kalau macam confused kan, kenapa dia jadi Boleh. macam tu, awak terbalik. Okay, so let's say lah awak confused, awak macam tak puas hati. Kenapa daripada sini over this one, tiba-tiba dapat yang ni kan? So awak terbalik kan? So cuba awak differentiate this one. Differentiate this one, mesti dapat balik this one. Sorry, bukan itu.
Yang ini sahaja. Okay, so saya try balik differentiate contohnya. Okay, so contoh saya differentiate. So saya akan dapat 1 over, salin balik yang dalam ln tu, x square minus 1. Okay, and then darabkan dengan derivative inside the ln, which is 2x. Okay, so dapat sama kan? This one dah sama dah dengan this one. Okay, so that's why lah dapat macam ni. Ini contoh sahaja. Buang balik. Okay, in case awak nak pastikan jawapan awak tu betul ataupun tidak, awak try differentiate balik. Dapat tak sama? Patutnya sama lah. Okay, any questions so far? Ada. Okay, semua orang okay? Ada. Okay, good. Alhamdulillah. Okay, so kejap. Apa saya cakap lupa dah? Oh, okay, ada lagi satu. Last one. Alright, so let's say, ni last sekali. Ni yang special case yang terakhir lah. So let's say awak ada satu function and prime. Ini awak punya original function. So you have that x. Ini adalah the derivative. Okay, example. Is that you guys? Boleh dengar tak suara saya balik? Okay, so awak ada satu function, fx, dia ada power. Okay, and then kat depan dia adalah the derivative of your function. Okay, so bila awak ada that kind of integration, dia akan jadi bentuk macam ni. Okay, so contoh kita tengok, example. So, awak kena cari pattern lagi sekali. You need to open your mind, you need to open your eyes. Awak cari pattern. Okay, so if you notice, this one adalah hasil derivative of this one. Okay, so kita pergikan dia ke sana, dapatlah 2x. Macam tu. Okay, so saya tulis kat sini bagi nampak sikit. So fx is x square minus 3. And then we differentiate, we get 2x. Okay, so bila saya susun balik dia dalam bentuk general. Okay, yang depan tu adalah f prime of x. Yang belakang tu adalah fx to the power of 4 dx. Okay, so if we have this kind of integral, awak akan terus dapat jawapan macam this one. Okay, so jawapan akhir kita, our final answer is, kita salin balik fx, so x square minus 3. Okay, to the power of, tadi power dia 4. Okay, so bila integrate, power akan tambah 1. So you have power of 5. And then over with 5 as well. Plus 6. Settle. Okay, ada soalan tak untuk this one? Okay, tak apa. Kita tengok dulu soalan tutorial. Okay, kalau soalan terus tanya. Alright, so before kita pergi soalan tutorial, basically awak akan belajar satu lagi method, which is substitution method. Okay, so saya rasa substitution method is way easier than this one. So you don't have to remember each special case that we have over here. Okay, so awak hanya perlu faham macam mana nak buat substitution method sahaja for integration. Okay, but that one we will learn later. Iklan kita.
Okay, saya sambung. Sorry, abang CDM banyak lalu kat atas rumah saya. So, suara saya jadi tenggelam. Okay, so jom kita tengok kepada soalan tutorial. Okay, so awak dah try kan buat soalan tutorial nombor 7? Ada tak mana-mana dalam soalan tutorial ni yang awak nak saya discuss kat sini? Ke semua okey saja? Kita dah discuss F settle. Yang lain okey juga? Tak ada masalah? Okay. Okey. Okay. So, Rosalinda minta saya explain E. Okay, ada tak lagi yang lain selain E? Okay, so saya explain E dulu. If you have any additional question afterwards, you can just... Okay, B ada juga. Okay, so saya pergi E dulu and then saya patah balik pergi B. Okay, so jom kita tengok. Last before kita habiskan kelas kita. Alright, so E. So saya salin balik soalan. So I have integral 2x x square plus 2 to the power of 7 dx. Okay, so apa pattern yang awak perasan dekat soalan ni? What pattern do you see? Oh, D pun ada. Siapa yang bertanya tadi? Rosalinda. Macam mana lagi sekali? F prime. Okay. So, fx kan? Okay, betul. So, this one is the derivative of this one. Okay, so awak differentiate x square plus 2. Awak dapat this one, 2x. Okay, so saya tulis kat sini fx is equal to x square plus 2. And then I differentiate, so I will get 2x. Okay, so kalau kita tulis balik dalam bentuk general form, saya tulis terus dekat belah kanan. Sini. Bawahkan sikit. Okay, dia dah memang sebiji dengan general form. Okay, so jawapan kita awak akan dapat. So dalam bracket adalah fx. So you have x square plus 2. And then you have power. Power kena tambah 1. 7 tambah 1, 8. Divide by 8 plus C. That's all. Boleh tak, Rosalinda? Faham, Miss? Okay, good. Alright, so kita pergi soalan B pula. Soalan Jeremia. Soalan B, saya sambung dekat bawah. Muat tak? Muat je. Okay, so soalan dia adalah 2 over 3 minus 4x. Okay, so apa yang awak perasan dekat soalan ni? Dia dalam bentuk apa sebenarnya? What do you notice for this question? Anyone? Any idea? Jeremy? Jeremy, hello. Ada idea tak bentuk soalan ni macam mana? Siapa-siapa nak tolong jawabkan? Linear, okay, betul linear. Tapi linear tu dekat mana? Kat bawah ke kat atas? Bawah. Exactly. So we Bawah. have linear. Betul.
So kita ada linear function ataupun kita boleh sebut dia sebagai just function duduk dekat bawah. Okay, so bila kita ada satu function dekat bawah and then constant dekat atas. So saya tulis dekat sini bagi awak nampak. So atas ni adalah constant. Bawah ni adalah function. Function, contoh. Okay, so bila kita ada constant over function, apa yang kita akan dapat adalah non. Okay, so bawa dulu keluar constant tu. So you have 2 integral 1 over 3 minus 4x. dx. Okay, so integrate sahaja 1 over 3 minus 4x. Awak akan dapat 2 times with ln modulus 3 minus 4x. Tutup. Okay, and then don't forget to divide with the derivative of inside the ln, which is negative 4, and then plus c. Okay, simplify. So your final answer is negative ln 3 minus 4x over 2 plus c. Itu sahaja. Jeremy boleh faham? Okay ke tu Jeremy? Boleh. Okay, good. Okay, so last kali last one adalah D. So, saya buat kat bawah lah, tak muat. E power of x. Well, EX plus 4 dx. Betul ke? Okay, betul. Okay, so jom tengok lagi sekali. This one. Okay, apa pattern yang awak nampak? So kita kena cari pattern tu yang penting. What is it? So siapa nak cuba? Mana satu fx, mana satu f prime x? F prime atas. Betul? Fx yang di bawah. Okay. So f prime adalah yang di atas. Fx adalah yang di bawah. Okay, so saya tulis balik. So your function is e power of x plus 4. Okay, when you differentiate, you get just e power of x sahaja. Okay, so sebenarnya awak punya soalan ni dia dalam bentuk general f prime of x over fx dx. Okay, so kalau soalan awak dalam bentuk yang ni, if your general form is in this green color, your final answer will be, awak tulis function. So function awak adalah e power of x plus 4. Okay, so dia adalah ln sebab dia duduk kat bawah. Ln plus c. This is your final answer. Okay, so kalau awak tak pasti jawapan awak betul ataupun tidak, cuba try differentiate balik. Differentiate balik, dia mesti dapat this one. Mesti sama. Okay, semua orang okay tak ni? Cuba respon. Okay, so saya rasa semua orang okay? Boleh, Miss. Okay, cuba respon. Okay. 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 Okay, good. Dia punya okay tu. Okay, salah. Alright, so kita dah habis.